dari panggung eksperimental suara dengan bangganya membawa idea asal Lim Maven dengan andalan Ashraf Zainul mempersembahkan Jeter Tanah Airku.皇上下圣旨，抓捕全国上
欢。我们已经什么都没有了，区区他在这里是没有未来的。他们在那里，快点啊！快快快了！再快点！我自己会去拿。
岳父，你和大海来南洋多久了？三个礼拜。才三个礼拜？我在这里已经八个月了。哎呀，在这里已经快一年了。哎，原本还想说，来到这儿生活会好一些，却没想到还是被迫留在这破矿场工作，而且还是三年的期限。我还要多待在这鬼地方两年，一个晚上一想起家乡，我就想起我在那里的孩儿，我只想赶快从前回中国。这鬼地方我随手干。好了好了，不要想那么多，只要我们很努力，赚够钱以后，我们一起回家乡。不知道我们什么时候才有好日子过，不是做一两天工就会变成有钱人的。休息时间结束了，王老板，继续工作。啊，去工作。我还没有吃饱。要吃了。我还没有吃饱。这不关我的事，谁叫你不早点吃？你的工作只是会比手画脚，一个人不会累的吗？发生什么事啊？这小子在搞事。咦，来这里多久了？三个礼拜，还是个新人吧。三个礼拜，抓起来。好了，赶快工作，带走。哎，你要保重，不要去跑了。
你哪也别想去，最好乖乖听话。今天我在这里干嘛，你就干嘛。再没，就是老东哥了。啊啊！Isteri saya ni memang susah tegur. Dia minta saya beli lampu tanglong. Saya belilah lampu tanglong yang dia mahu. Tapi ya, bila saya sudah beli lampu tanglong yang dia mahukan, dia kata lampu tanglong yang saya beli itu salah corak dan warna. Sebab itu saya katakan kepada ketegur, perempuan memang menyusahkan. Habis itu kenapa kami tanya balik? Ayah, zuriat itu mesti ada, Tengku. Zuriat itu melambangkan kebanggaan nama keluarga kita serta melakar sejarah dengannya apabila kita sudah tidak ada lagi di muka bumi ini. Ya, zuriat itu memang penting, tapi takkanlah perkahwinan itu tak ada rasa. Mestilah ada rasa. Bukan rasa yang itu. Apa itu? Rasa cinta. Ah, takkanlah perkahwinan dikapita dengan isteri itu hanya indah kabar dari rupa. Betul? Betul ya? Tapi ya, cinta itu boleh mengaburkan fikiran, boleh membodohkan orang yang bijaksana. Nasihat saya pada Tengku, jangan percaya pada cinta. Tapi kalau cinta itu ada dan awak dapat zuriat yang boleh mewariskan segala harta, nama juga maruah keluarga, bagaimana? Oh, itu ganjaran. Dan saudara, Puan Jing. What up? Wow, Tanlai, you're the champion. 很好啊，这是因为啊，我们这里会有新节目。你怎么带了条狗来我这里啊？因为需要这条狗去治疗你们。把我放马上 Mandarin， 人骨。我的中文和你的马来文一样好。Nampaknya dah perlu berpandang-pandang. Apabila bercakap di hadapan-hadapan tengku. Cakap siang pandang-pandang, cakap malam dengar. Ah, apa kata kita duduk seperti orang-orang yang ada akhlak? Mari. Samsa! Jadi, mengapa Tuan Tengku begitu berbesar hati datang ke restoran saya? Tentang pergaduhan Geng Boying dan juga Geng Awak, Bai Fong Long telah mengganggu ketenteraman semua orang di kawasan ini. Geng Boying menjerang lobong saya. Kau mahu saya diam diri saja? Awak hanya perlu buat laporan atau aduan kepada pihak polis di sini. Pihak polis? Kalau pihak polis awak yang hebat itu tahu membuat kerja, kalau mereka membuat kerja, bombong saya takkan diserang bangunannya. Geng awak yang mulakan dulu dengan membunuh seramai 13 orang ahli Boying. Semata-mata hanya kerana salah seorang daripada mereka menipu di rumah pencucian awak. Hal ini dah berlarutan selama 4 tahun, Geng Long. Bergaduh perebut tanah semata-mata mengawal biji timah dan sekarang semakin parah. Semua itu adalah tindakan pribadi ahli-ahli saya. Saya ada beratus-ratus pengikut dan memiliki beberapa buah lombok. Tak mampu saya nak kawal semua tingkah laku ahli saya. Saya ada peniaga dan hal yang lagi penting untuk saya utamakan. Maknanya awaknya adalah seorang ketua yang tak ada sifat kepemimpinan, pentingkan diri, ataupun seorang ketua yang tak guna. Ini nasihat saya. Jangan menjadi anjing yang
penjara di sana kah? Kalau lah saya anjing itu, saya akan gigit dengan naga sewaktu yang masih hidup. Buat apa nak nyala? Tengok! Cienlong! Cienlong! Saya nasihatkan awak supaya awak hentikan pergaduhan ini. Sudah lama pergaduhan ini berlaku, Cienlong! Cienlong! Jika pergaduhan ini terus berlalu, saya akan tangkap Yen Koying dan juga Yen Hawang. Dan saya akan hentikan kegiatan awak berdua. Sudah lama, Cienlong. Sudah lama saya beri muka pada awak. Kau mah,竟然打人都这么说了，还自己人要帮自己人嘛啊！Saya rasa nagai akan pergi tak lama lagi. Wasimu ita. 岳父，快点，快快快，不要胡说八道，慢点，慢点。雪，大海，快坐下。
谢姐。
selama 9 tahun semenjak dia yang meninggal. Kali ini dia adalah saya kecil. Memang betul katanya. Pawai ini tidak matang. Kita lari dari negara yang penuh dengan perang-perang gaduh-gaduh. Kasih dia awak kembali nak perang-perang gaduh-gaduh. Saya janji tak akan ada apa-apa berlaku pada saya. Saya janji. Saya janji. Saya janji. Janji ya? Janji. Dahlah. Saya nak balik kerja sekarang. Jalan kaki jauh baru sampai Lombok. Esok malam datang tak? Datang. Masa yang sama? Eh, kejap. Makan. Jangan tak makan. Tahu pun. Hati-hati ya. Selamat tinggal. Dai, selamat. Pergi kerja. Meronda. Hei. Apa lagi kerja saya ni Dai kalau bukan pergi meronda ya? Ni awak ni dari mana ni? Baru jumpa kakak saya. Ever. Awak suka sangat. Kakak saya ya. Tak ada lah saya nak tanya awak ada makanan. Ada. Kakak saya buat. Tapi bukan untuk awak. Ya. Saya baru nak minta sikit dekat awak ni. Tapi saya cari sikitlah. Saya macam ada simpan ubi untuk awak. Ubi untuk saya ya. Jadilah Dahai daripada tak ada langsung. Oh ya. Ni awak mungkin baik-baik jalan. Tadi dekat depan sana pun ada kegaduhan geng. Betul. Dan dia. Terima kasih. Ini saya punya. Hei, Dahai. Selamat tinggal. Ya, selamat tinggal. Hati-hati Dahai. Private Ramad. Hey, awak tak payah buat. Saya boleh buat ni. Abang, abang. Sihat-sihat ini kerja lelaki. Hari ini ada apa-apa ada? Mal. Evan. Mari kita berjima. Orang Melayu cakap ini haram. Pandai pula lah dia ni cakap haram. Thank you.
Jepang. Di hawa. Tenang. Bolehkah kita cakap dalam bahasa Melayu? Boleh ia pun belajar. Bila ada orang cakap dengan ia pun dalam bahasa Melayu. Boleh. Bahasa Melayu ia pun juga sudah semakin fasih. Bagus. Itu sebab dia tentu. Dan berapa ramai yang ajar tentu. Ia pun cakap bahasa Melayu. Memang penting untuk mengekalkan budaya sendiri. Tapi ia pun percaya. Kena ada satu bahasa di tanah nan yang untuk menyatu padukan semua bangsa. Dan kalau bertapak di nanya, kita cakap Melayu. Cuma saya tak faham kenapa ia pun panggil tanah Melayu ini sebagai Nanyang. Nanyang, Rantau, Selatan. Oh, Rantau Selatan. Judulah, ia pun. Biasanya kalau duduk sebentar, tidaklah masalah. Saya tak jemu di akhir pengenal. Tak bosan ke tentu tengok dia pun menari tarian yang sama setiap malam. Seni yang indah itu takkan sekali-sekali membosankan saya. Walaupun seni itu sudah 17 kali tentu memasuk. Biarpun kalian keserat, indah itu tetap indah. Kami? Selepas kali yang ke-20, mungkin tentu sudah boleh hafal tarannya pun. Tidaklah. Saya ini cuma tahu menghargai seni. Saya tak pandai menari. Nah, tapi saya tahu silat. Silat? Silat itu seni juga? Ya. Mungkin tentu boleh ajar yang silat. Tapi sekarang, dia pun mau ajar gerakan operasi. Bagus. Nanti orang ingat saya ini apa pula? Bangun! Gerakan opera Cina itu kena tahu kedudukan badan yang betul. Badan baru tidak akan bengkok. Setiap gerak pergi kawan dan setiap langkah perlu buat. Padahal! Buat langkah yang cukup. Langkah yang kukuh dan penuh dengan makna. Biarkan perasaan juga yang menggerakkan. Faham? Maknanya ia pun selalulah meluahkan perasaan dengan tarian. Ya, bila ia sedih, gembira, ataupun marah, ia pun menari. Pentas, tiada hak, tiada saksi. Tiada sesiapa boleh cakap awak salah. Setiap gerak, setiap langkah, dia pun rasa macam tenang. Ya, menari juga menenangkan jiwa itu. Nama tengku Udama, maksudnya ulang penuh, betul? Betul. Sama juga dengan nama Gerfon. Gue itu bulan, peng itu burung kain yang pengkuang. Pengkuang itu melambangkan harapan. Bulan punama membawa cahaya kepada dunia. Anak bulan membawa kegelapan bersamanya. Dan bangkitnya pengkuang untuk mencerahkan kegelapan yang melanda. Jangan sesekali hilang harapan. Percaya pada hati. Walaupun ia pun sekarang masih seorang penari di lompong, tapi ia pun percaya satu hari nanti ia pun akan mampu menghidupkan seni opera Cina di tanah nan yang ini. Besar harapan awak, ya. Pada saya, seni itu sesuatu yang menyatukan dan bagi mereka yang tahu menghargai seni, mereka saja yang kenal diri mereka dan orang sekelilingnya. Macam awak. Terima kasih, Tuan. Terima kasih sebab menemani dia. Dia pun akan berusaha dengan bersungguh-sungguh. Yong Xiao Ma!
他们和我们不同，我们是华人，你知道吗？华人就应该帮华人，不然谁会来帮我们？他们和我们可是水火不容，知道吗？好吧，收拾一下。看不到。啊，辛苦，辛苦。麻烦saya berjumpa dengan tempoh dalam masa yang suntuk ini. Tak tahu apa. Saya datang sebab saya dapat pesanan daripada kapitan. Baik. Kenalkan, Henry Chow. Sir, Henry Chow. Apa khabar? Khabar baik. Cukup bernama. Encik Henry Chow ni adalah pegawai baru yang dilantik oleh British. Pegawai? Untuk memulihkan semula keamanan di sini, Tengku. Tapi pentadbiran di sini adalah hak milik orang-orang tanah Melayu. Tengku, maafkan saya, Kapitan! Is there anyone else in charge that I can talk to who could at least understand a simple word of English? Would you prefer more complicated sentences? Do you do speak English? We are not savages, Mr. Henry. Some of us do have the luxury and opportunity to further our studies overseas. London? Singapore! Do not underestimate Asians' education. It's not a land of underdeveloped people. Doesn't make London any more devil. I was appointed here by the British Empire to govern this part of Malaya. I didn't expect this much of intolerance and insubordination. This is Malaya, Mr. Henry. It is not for foreigners to govern, it should be for the people of Malaya, and Malaya only. This land, Tengku, is made out of natives. Chinese, Indians, Malays, Indonesians. Most of them being immigrants. What better person to lead these segregated people if not for a more superior race of men? This land is made out of a diverse community that consists of people from different beliefs, culture, and religion. It is us and our sacrifices that make the country what it is today. We don't need an outsider like you who knows nothing about us to lead us. Your diverse community, as you claim, Tengku, is a time bomb. Your people are so segregated that they only care about themselves. The Malays are fishermen and farmers. The Chinese control the timbers and trading businesses. And the Indians are steak workers, rubber tappers. Being physically apart does not mean that the people are united through mind and spirit. Then would you care to explain the civil war that's been going on and on for the past 10 years and counting? We have our own ways of ending matters here in Malaya, Mr. Henry. Doesn't seem like an efficient method. You never bothered to know anything about our culture. And now you have the nerve to even say that we are inefficient? You would be if you have an actual system in place. A system that is by the rules. That way everything gets solved. We don't need your rules. Rules are for the obedience of fools and guidance of wise men. Some rules are nothing but old habits that people are afraid to change. Like it or not, the decree is final! For the more of the settlement of the civil war has forced the Sultan to come to us for assistance. Here's a generous proposition for you, Tengku. We can do this the easy way, where you surrender your resources, tax collection, and power to me. In return, we will give to you a small percentage of the collected taxes, considering your position as dignitary. And what's the hard way? I'll let you do it! Think about it. You don't have to worry, though. Your duties will just require you to just sit at home and do nothing. Easy task for you, isn't it? We will take care of things from now on and restore law and order in this savage land. Farewell and good night, gentlemen. It was a pleasure. Maafkan saya, Tengku. Kami sudah tidak ada pilihan. Ini tanah Melayu. Tanah kami.
Luaran kami yang mungkin berbeza, tapi hati tetap sama. Orang luar tak akan faham cara kami. Jack! Nai! Kenapa muka kau berdarah? Jack, pergi ke rumah sekarang. Kita kena pergi dari tempat ini. Apa berlaku? Jiwu sudah dapat tahu. Saya orang Hoi. Dia sedang ke sini untuk menangkap kami. Bukan si sudah suruh awak ke my gang, Hoi? Tidak tak suruh lagi, Jack. Quai! Quai si show si! Quai! Quai si show si! Baik. Tempo.
Tengku, saya rasa sudah sampai masa untuk Tengku berhenti bermain hati dengan gadis penari. Tidak ada apa Tengku bersama dengan dia. Tak ada untungnya. Banyak lagi urusan yang perlu kita selesaikan. Kapitan tak perlu campur tangan dalam hal pribadi saya. Saya tahu apa yang saya lakukan.